Kejohanan perlumbaan bot laju yang dianjurkan oleh Formula Future Power Boat Club telah berlangsung dengan jayanya pada 25 Jun yang lalu. Exco Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar, Pelandangan dan Komuniti Negeri Pahang, Datuk Seri Muhammad Syakar Samsudin telah merasmikan perlumbaan bot tersebut yang berlangsung di Esplanade, Temerloh. Menurut Muhammad Syakar, kejohanan yang dihadiri ribuan pengunjung itu merupakan acara yang amat menarik untuk dijadikan acara tahunan bagi mempromosi pelancongan di Temerloh dan Negeri Pahang. Beliau turut mengucapkan tahniah kepada penganjur serta pemilik-pemilik bot yang juga turut membantu ketika Temerloh dilanda banjir besar baru-baru ini.